Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita untuk kembali untuk minggu ini. Jadi untuk makluman, uh, Encik Suhail tak dapat nak sertai kita pada malam ini. Jadi beliau ada urusan yang lebih penting. Tak apa? Jadi uh, saya akan teruslah uh, mulakan uh, pembacaan uh, daripada muka surat uh, yang seterusnya. Okey, kali ini seperti biasa dua kisah yang saya pilih yang pertama kita akan baca berkenaan dengan peperangan uh, ataupun pertemuan kali pertama antara bangsa Arab dan bangsa Turki dan yang kedua kita akan lihat uh, peristiwa pembukaan uh, Pulau Cyprus. <coughs> Okey, insya Allah, Kita mulakan. Uh, Okey. Para hadirin ak yang datang selamat datang insyaAllah Moga kita dapat Uh, bincang. Dan seperti biasa, uh, selepas sesi bacaan ni, kita akan buka lah sesi perbincangan untuk uh, apa apa saja topik yang berkaitan dengan uh, tajuk kita pada malam ini. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yasil amri wa ahlul uqdatan min lisani yafuhu qali amma ba'da. Qala al-musanih ta'ala wa nafana bi'ulumihi Kita akan lihat sambung pembacaan kita Al-Kamil Rangan al-imam al-Athir Al rahimahullah. <coughs> Baiklah, tanpa membuang kita terus kepada kisah yang ke-5. Uh, minggu lepas kisah dua kisah minggu lepas uh, dua kisah. Jadi kita teruskan dengan kisah yang uh, kelima lah kali ini insyaallah Allah. Iaitu uh, dalam saya pilih dalam lingkungan tahun ke dua puluh hingga tiga puluh hijrah. Untuk kisah yang kelima dan keenam dan untuk minggu lah. Jadi uh, saya pilih berkenaan dengan pertama tadi saya sebut uh, kita kata perangan ataupun peristiwa pertemuan kali pertama bangsa Arab dengan bangsa Turki ataupun dalam teks Kamil Ibn Athir menyebut Zikru Razu At-Turk. At ha, jadi <coughs> itulah uh, pertama kali dicatatkan dalam kita kata uh, kitab sejarah bahasa Arab uh, berkenaan dengan bangsa Ajam selain daripada Parsi. Kalau sebelum ni uh, biasanya dikla diklasifikasikan antara Arab dan Ajam. Uh, itu buat pertama kalinya disebut di dipanggil kepada bangsa Parsi yang ketika peperangan al-Qadisiyah itulah perang yang besar antara bangsa Arab dan Parsi. Jadi yang ni Turki pun sama tergolong dalam kalangan bangsa Ajam yang bukan daripada bangsa Arab tapi bangsa pecahan bangsa yang lain. Ha, ini buat pertama kalinya lah kita akan lihat bagaimana interaksi antara bangsa Arab dan bangsa Turki. Dan ia juga menjadi ratetan Uh, peristiwa ataupun berkait kepada sejarah perkembangan uh, bangsa Turki di dunia Arab ataupun dunia uh, timur tengah yang ada, kita akan lihat nanti kewujudan kerajaan-kerajaan Islam Turki apabila mereka memeluk Islam dan sebagainya. Okay, jadi kita akan lihat apakah imam uh, bagaimanakah Alimah Ibn asim menceritakan tentang bangsa Turki ini. Pada, peristiwa ini berlaku pada tahun ke-22 Hijrah. بلا ذكر رزو الترك لما أمر عمر أم عبد الرحمن بن ربيعه برزو الترك خرج بالناس حتى قطعوا الباب فقال له شهريار ما تريد أن تصنع قال أريد رزو بلنجر والترك قال إن لنرضى منهم أن يدعونا من دون الباب قال عبد الرحمن لكن لا نرضى منهم بذلك حتى نرزوهم في ديارهم وبالله إن معنا أقواما لو يأذن لهم أميرنا في العمعان لبلغت بهم الروم قال وما هم قال أقوام صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلوا في هذا الأمر بنية كانوا أصحاب حيا وتكرموا في الجاهلية فازداد حياؤهم وتكرمهم ولا يزال هذا الامر لهم دائما ولا يزال الناس معهم حتى يغيرهم من يغلبهم وحتى يلفتوا عن حالهم فغزى بلنجر غزاة في زمن عمر فقالوا ما ما اجترأ علينا الا ومعه الملائكه تمنعهم من الموت فهربوا منه وتحصنوا فرجع بالغنيمة وزفر وقد بلغت خيله البيضاء على رأسي مئتي فرس فرسخ من بلنجر وعادوا ولم يقتل منهم أحدا ini kisah uh, kita kata petikan saya bacalah matan teks pada Al-Kamil berkenaan dengan uh, pertemuan tadi bangsa Arab dan bangsa Turki jadi, uh, uh, saya akan uh, rumuskanlah apa yang dimaksudkan dengan teks ini uh, sambil, sambil saya terjemahkannya sikit. Jadi, uh, teks ini ataupun peristiwa ini kan, berkenaan dengan, uh, macam saya kata tadi, pertemuan pertama bangsa Arab dan bangsa Turki. Jadi, siapakah, kan, siapakah yang bertanggungjawab ataupun siapakah pemimpin Islam yang mula-mula, uh, kita kata, uh, bertemu kan, ataupun berperang membuka wilayah atau kawasan yang didiami oleh bangsa Turki ini. Han, tokohnya ialah Abd, uh, Abdul Rahman bin Rabiah. Abdul Rahman bin Rabiah uh, kita akan lihat lepas ni uh, kita akan uh, beliau merupakan adik ataupun abang lebih kepada lah kepada Salman bin Rabiah. Beliau Salman bin Rabiah ini adalah uh, gubernur wilayah Armenia pada zaman Khalifah Umar bin al-Khattab. Nanti kita akan tengok je <tuh> Itu yang pertama. Tokoh Islam yang mula-mula bertemu ataupun yang menjadi uh, yang berinteraksi antara yang menjadi penghubung antara dunia Arab dengan dunia Turki adalah Abdul Rahman bin Rabiah. Uh, beliau ni panglima lah, di bawah uh, saudaranya Salman bin Rabiah. Okey. Jadi kat sini yang pertama, yang kedua Apakah permulaan peristiwa itu ataupun bagaimanakah proses itu yang pertama eh, yang kedua kita akan lihat ada seorang lagi tokoh yang bernama Syahriar dalam riwayat Al-Imam Ibn Athir disebut Syahriar Syahriar tapi eh, kalau kita nota kaki ni eh, daripada al Tawari Tabari disebut eh, Shah Shahru Baras Shahru Baras aha ini pertama kali eh, kalau sebagai kita kata Kenanganlah waktu saya dah tingkatan empat dahulu eh, saya ambil CJS menengah agama silibus kami antaranya ialah eh, tarikh Islam. Jadi kami belajar berkenaan dengan sejarah Osmaniyah ketika itu. Tapi diceritakan sejarah awal tentang pertemuan bangsa Arab dan bangsa eh, Turki tu disebut nama ni Syah. Dalam tu dalam buku kita orang, dalam buku kami Syahrul Baras. Eh, Mula kita pelik lah siapa Syahrul Baras ni. Kan, <laughs> saya dulu pun tak faham. Syahrul Baras ni raja Turki ke ataupun siapa? apa peranan dia. Uh, rupanya bila sekarang ni bola saya tahu rupanya Syahrul Baras ni ada bekas ataupun uh, gubernur kepada wilayah uh, Parsi di bahagian kita kata bahagian kawasan Armenia kat atas tu. Jadi kita akan tengok saya akan tunjuk kepada Syahrul Baras ni ketika itu uh, berpihak ataupun kita kata tunduk kepada uh, khilafah Islam ketika itu sebab kerajaan Parsi dah runtuh. Uh, kerajaan Sasanid Ataupun Bani Sasan dah runtuh Jadi uh, gubernur-gubernur gaberno Ataupun Kita kata uh, Penguasa kota Parsi yang tinggal tu Terpaksa aku je lah ha, Jadi kat sini kita lihat Pertemuan antara Abdul Rahman Bin Rabiah Dengan Syahrul Baras ni and Menceritakan tentang uh, Kita kata uh, Niat Niat Abdul Rahman ni Untuk menguasai Wilayah Turki ha, Jadi Jadi dia tanyalah Ataupun Dia Dia bertanyalah kepada Syekh al sebab Syekh al ni uh, gubernur Parsi di bahagian kawasan sepadan Turki tu kan jadi nah, kita akan tengok jadi kat situlah. lah jadi nak dipendekkan cerita uh, uh, peristiwa penting ataupun peperangan yang melibatkan antara bangsa Arab dan bangsa Turki buat kali pertamanya uh, dia dikenali sebagai uh, peperangan uh, Balanjar uh, nanti kita akan tengok, saya akan tunjukkan sendiri jadi. jadi nak katakan kat sini uh, antaranya lah saya boleh petik uh, kenaan dengan ni uh. hmm. okay lah, uh, ketika mana maksudnya ketika itu Umar bin Al-Khattab memerintahkan uh, Umar uh, Abdul Rahman bin Rabi'ah ni untuk pergi menyerang ataupun membuka wilayah di kawasan Turki okay, okay. yang seterusnya kita lihat ada perkataan namanya Al-Bab Ha, dalam memang uh, narasi berbahasa Arab dan apabila cerita tentang sejarah awal pertemuan Turki dan Arab ni dia sebut perkataan Albab. Ah ha, Albab ni kita kata memang dulu pun saya tak faham Albab ni apa. Kan ha, sebab Albab ni kalau kita tengok terjemahan dia pintu. Ha, tapi bila kita kaji, kita baca balik punya Albab ni nama tempat. Ha, nama tempat nanti kita akan tengok saya akan tunjukkan peta dia di mana. Jadi, itulah dia uh, yang benda-benda penting. Pertama, siapa pemimpin Islam? Abdul Rahman bin Rabi'ah. Yang kedua, siapa mediator ataupun orang tengah yang menjadi pembuka uh, antara pembukaan uh, uh, kawasan ataupun wilayah Turki ni iaitu Syahrul Baras ataupun Syahrul Ria iaitu bekas gubernur Persi. Dan yang ketiga, tempat dia, lokasi dia Albab. Dan yang keempat, kita akan lihat uh, apa tu namanya? Hmm, Balanjar. Ha, Balanjar ni pun ha, salah satu tempat yang mana terjadinya peperangan antara bangsa Arab dan bangsa Turki. Ha, jadi itulah yang tadi yang saya baca tu dialog perbualan antara Abdul Rahman bin Rabi'ah dengan uh, Syahrul Baras ataupun Syahriah. Kita, kita kalau tengok ni. Faqalallahu Syahrul Baras an berkata uh, berkata kepada Abdul Rahman bin Rabi'ah ni, Syahrul Baras berkata kepada Abdul Rahman bin Rabi'ah apa yang kamu hendak lakukan? Ha, maksudnya, apabila ketika uh, Abdul Rahman bin Rabi'ah dah kuasai uh, kawasan Al-Bab ni, Al-Bab ni, uh, Al ni di, di diperintah ataupun dijaga oleh Syahrul Barasul lah. Ha, jadi, bila orang Islam dah kuasai Al-Bab, jadi Abdul hamid uh, uh, tanya kepada uh, Abdul Rahman, dia kata, kau nak buat apa lagi lepas ni? Ha, lepas tu Abdul Rahman kata, aku nak pergi serang aku nak pergi buka kawasan kota Balanjar yang didiami oleh orang Turki ketitik gitu. Okey, ha tu masuklah. Tu ketitik awal dia. Okey, tak apa ya. Kita tengok dulu. Pastu kata, kata uh, kata lagi a qala ridu uh, qala inna la naqdibuna min dunya ba. Okey. Abdul Rahman kata lagi laki na a vidirih uh, illa man qayat. Ah maksudnya tak ni, nak kata lakin ala nadha minhu bizalika hatta narzuahum fi diarihim. Kami tak akan berhenti, masalah macam itulah maksudnya. Kami tidak akan berhenti uh, membuka wilayah lagi and sehinggalah and Allah uh, sehinggalah selagi mana diizinkan oleh Amiruna. Amiruna ni khalifah lah. Fil aiman la bihim rum. Kita kata sehingga dibukalah seluruh wilayah yang ada ketika itu tapi kalau dalam catatan Ibn Nasir dia sebut Rum Tapi dalam uh, catatan Tabari dia sebut Radmu uh, Itulah antara apa, perbezaan uh, tulisan ejaan Okey tak apa, kita okay, tengok lagi sekali imbas Lepas tu Qala wa mahum uh, Syahrul Baras ni pelik And dia, dia macam Eh, Afsal dia macam je, macam hebat sangat je <laughs> Dia tanya ke Abdul Rahman Rumiah wa siapakah mereka itu? Siapakah orang-orang yang kau nak bawa tu? Ha, uh, lepas tu, Abdul Rahman pun kata sahibu Rasulullah Di situ lah mereka ini adalah Dan para sahabat ataupun orang-orang yang telah hidup Yang pernah hidup bersama Rasulullah SAW Yang meluk Islam Dan yang dahulunya kita kata <coughs> di, a, apa, Ada yang mulia ketika jahiliah dan bila masuk Islam Mereka ini mulia Dan mereka akan terus mencapai kemenangan Dan sehinggalah kita kata Apa uh, kita kata wilayah itu akan dibuka dengan uh, lebih luas. Ha, itu nak ceritalah. Farazaw balanja razat. Okey. Jadi dia cerita kat sini. Kemudian berlakulah peperangan ataupun Abdul, Abdul Rahman bin Rabi'ah terus uh, pergi uh, membuka wilayah ataupun kota balanja ini pada zaman Umar bin Al-Khattab. Jadi balanja tu kat mana? Uh, kalau kita tengok nota kaki dia nombor dua. Madinatun bibila di khazar khalfu bab wal abu'ah. Okey. Ha, ni saya tak saya tak saya tak tunjuk lagi lah kat mana tempat tu. Kita akan tengok dulu teks ni. Okey, berlaku peperangan itu pada zaman Umar. Faqalu majtara alaina ila wa ma'amalaka. Ha, seolah-olah macam eh, nak digambarkan Ibn Asim menggambarkan ketika itu tentera Islam eh, kita kata dibantu oleh eh, para malaikat dan mereka ini seolah-olah tidak mati eh, sebab betapa cepatnya berapa uh, bertahannya mereka ini dan terus dan meluaskan wilayah di kawasan yang jauh dengan uh, pusat kekhalifahan okey, kita dah selesai, okey kita tengok kat manakah, mungkin timbul beberapa persoalan, mula-mula saya baca teks ni pun banyak persoalan yang timbul, saya pun tak tahu kat mana apa semua kan nama-nama sebab, itu kadang-kadang kita bila kita biasa baca yang uh, sumber daripada bahasa inggeris, kita akan dapatlah tahu dekat mana uh, lokasi sekarang dan sebagainya tapi dia akan jadi masalah bila kita membaca sumber bahasa Arab dan kita kena semak balik. Kadang-kadang istilah tu berbeza daripada digunakan zaman dulu dan yang disebut pada zaman sekarang. Okey, jadi tadi saya kata tadi Abdul Rahman bin Rabi'ah ini beliau adalah peperangan. Uh, Okey, kita, kita boleh baca lah. Uh, dia ada hubungan dengan Salman bin Rabi'ah. Salman bin Rabi'ah ni adalah Gubernur Armenia pada zaman Khalifah Umar Okay, beliau. So, ataupun uh, senang cerita, tokoh yang terlibat, panglima yang terlibat dalam pembukaan wilayah Turki and, ataupun kawasan yang diambil oleh Turki ialah Abdul Rahman bin Rabi'ah. Mungkin kita biasa mendengar uh, Maslamah bin Malik, dan Kutabah bin Muslim, kita kata siapa lagi. Uh, banyaklah tokoh-tokoh kan uh, yang buka Utubah, Utubah bin uh, uh, uh Uqbah bin Nafi' Tariq bin Ziyad nah, Itu panglima-panglima yang biasa kita dengar tapi bagi siapa yang uh, tidak tidak mengkaji sejarah Turki, mungkin mereka tak perasan lah tentang ada seorang lagi tokoh penting dalam pembukaan wilayah Turki dan Abdul Rahman bin Rabiah. Ini berlaku pada zaman dan Khalifah Umar bin Al-Khattab. Okey, kat mana? Okey. Ini saya bagi peta lah. Mudah sikit untuk kita lihat. Dan di manakah lokasi Uh, pembukaan wilayah Turki yang uh, Kita baca tadi Okay Yang ni uh, Itulah dia Yang warna purple Kalau kita lihat Pembahagian dia Pada zaman Rasulullah Warna hijau Kemudian Pada zaman uh, Zaman Abu Bakar Siddiq Warna kelabu Atas sikit uh, Macam kita dah bincangkan Minggu lepas and, and Dua minggu lepas dengan apa-apa Air Yamamah Berlaku pemotadan okey Luar sampai ke Iraq tu Kawasan sebuah Iraq Lepas tu masuk sikit Syam. Lepas tu kemudian pada zaman Umar bin Al-Khattab, dia warna merah. Dan uh, peperangan Al-Qadisiyah, Perbualan yang utamanya. Uh, muka sampai Persi. Uh, lepas tu sampai ke Afrika Utara, Mesir. Pernah pada zaman Uthman bin Affan, okay, dia sampai ke bawah Nubia. Kata pun sekarang Ethiopia lah. Bawah ni. Kemudian bahagian Tunisia. Dan ke atas ni. Uh, kawasan ni. Tak ada bunyi. Okay. Jadi, kisah dia tadi, macam saya kata tadi, yang pertama, uh, tadi kita sebutlah siapakah Abdurrahman bin Ramia. Yang kedua, Syahrul Baras ataupun Syahrul tu, dia adalah uh, Gabernu Farsi di kawasan atas ni. Uh, di kawasan purple ni. Jadi bila Khalifah Uthman, zaman Khalifah Uthman dah dibuka kawasan ni. Eh, kawasan ni lah juga sekarang ni Armenia, Georgia. Uh, kata, kawasan ni lah. <coughs> Jadi, cakap Jadi, uh, persoalan yang seterusnya timbul. Eh, siapakah bangsa Turki yang dimaksudkan? Ha, ini uh, kita kata dia akan melibat, akan mengkaji yang lebih mendalam lah bagi uh, mereka yang mengkaji atau siapa yang nak mengkaji tentang sejarah Turki yang terlibat ataupun bangsa Turki yang terlibat dalam uh, peristiwa pembukaan ini ataupun pada zaman Umar bin Khattab ini adalah bangsa Turki yang bernama uh, Khazar. Uh, Khazar. Jadi bangsa Turki ini dia ada dua. Uh, dia, kita kata waktu itu uh, kita kata pecahan dia ada dua lah. Uh, dua kerajaan Turki besar. Lepas itu, satu nama dia uh, Goktuk. Uh, mungkin Uh, kalau ada Encik Najibudin yang ada di sini, boleh ceritakan sikit lah uh, sejarah bangsa-bangsa uh, Turki ni. Tapi untuk uh, uh, ketika zaman ini, ada dua kerajaan Turki besar. Yang pertama, kerajaan Turki Goktuk di kawasan Asia Tengah. Dan yang kedua, Turki Khazar. Uh, jadi, senang cerita. Bangsa Turki yang mula-mula berinteraksi dengan uh, kerajaan Islam Khulaf al-Rashidin ialah bangsa Turki Khazar dan mereka ini ketika itu beragama kita kata mengikut agama orang Yahudi. Dia bangsa Turki tapi dia lebih kalau biasa kita kalau kita search nama dia Jewish Turk dan Jewish Turk adalah bangsa Turki yang berasimilasi menjadi bangsa bangsa Yahudi yang beragama dengan agama Yahudi Judaism. itu beza. Dan bila sebut pasal khazar ni, uh, teringat satu, satu uh, peristiwa lah. Kalau kita kata dalam sejarah Islam juga ada melibatkan kita kata apa, uh, peristiwa penting lah. Kalau kita biasa kenal uh, kita, Ibnu Batuta, pengembara Muslim, kita kenal uh, kita kata tokoh-tokoh pengembara Muslim yang lain. Mungkin salah satu ni ialah namanya uh, Ibnu Fadlan. Ha, mungkin akan nantilah kalau kita sebab baca nanti Ibn Fadlan ni hidup pada zaman kerajaan Abbasiyah. Beliau dihantar oleh uh, Khalifah Abbasiyah untuk pergi bertemu dengan Raja Bulgah. Bulgah ni agama Islam. Ha, tapi ketika itu diancam ataupun diancam uh, diugut ataupun di kata apa, memang diancamlah senang cerita. Kan? Diancam oleh bangsa uh, Yahudi Khazar ni lah. De orang Turki lah. Macam saya kata tadi. Jadi nak cerita uh, kita kata apa? Selanjutan daripada pertemuan ni dia berterusan sehingga pada zaman kerajaan-kerajaan Islam yang lain. Okey, Jadi, dah terjawab dah. Siapakah bangsa Turki yang dimasukkan oleh Imam Ibn U athir dalam uh, teks tadi ialah uh, kita kata Turki Khazar dan bangsa Turki Khazar yang ketika itu uh, kita kata saya tak pasti mungkin uh, boleh kita bincangkan lepas ni adakah mereka sudah berasli-masli atau menganut Agama orang Yahudi ataupun mereka masih lagi Tidak beragama, tapi itulah Bangsa Turki Hazar yang menjadi uh, Yang mula-mula berinteraksi dengan kaum Arab atau bangsa Arab ketika itu Jadi Seterusnya kita tengok Di manakah Al-Bab dan di manakah Balanja nah, Ini saya tak pasal letak gambar lah Sebab kalau baca ni kita tak cari Memang dia payah sikit lah kita nak uh, Faham lah Okay, jadi <tuh> Bab Uh, di manakah Al-Bab? Uh, tempatnya adalah di sini. Sekarang ni di kata di di mana sekarang? Kawasan ni lah. Kan Caspian, Laut Caspian, Baku, Azerbaijan. Sini uh, sinilah bagi kawasan Azerbaijan. Sekarang ni Azerbaijan. Nama sekarang ni adalah Derbent. Sebab dalam bahasa Arab ataupun dalam sejarah Islam yang diterjemah dalam bahasa Arab uh, Uh, sejarawan Islam menyebut kawasan ini sebagai Al-Bab ya, macam saya kata tadi, saya pun dulu uh, tak tahu, ataupun tertanya, tanya, -tanya Al-Bab tu apakah, <laughs> adakah dia nama tempat ataupun dia pintu uh, jadi, dia, akhirnya bila saya, saya semak balik, rupanya lah Al-Bab itu adalah uh, nama ataupun uh, istilah bahasa Arab kepada derman. Derman ni, kawasan ni lah uh, kalau siapa yang ada baca tentang Yajud dan Majud And, dikata kawasan penggunaan kaukasus ni inilah <t」>, uh, tembok Yajud-majud lah uh, yang dikatakan Dalam buku tu Ada celahan sempit kat sini Dan kata inilah Satu-satunya kawasan laluan keluar masuk Daripada kawasan atas Ke kawasan bawah Dan juga apa yang menarik and, Ada juga uh, Istilah ataupun kajian yang dibuat and, Daripada buku mungkin Misalnya seperti buku Muhammad Alexander boleh tengok cerita bagaimana beliau mengkaji tentang Ya'jud dan Ma'jud. Beliau mendefinisikan dan eh, perkataan Turk tu dan daripada bahasa Arab Taraka. Eh, taroka maksudnya tertinggal ataupun eh, terasing ke belakang. Jadi jadi disimpulkan oleh penulis atau pekaji tentang Ya'jud Ma'jud tu dia kata bahawa segala bangsa yang duduk di balik pegunungan Kaukasus termasuklah Turki, dan kata kat atas-atas tu lah, kawasan Mongol lah semua kan. Jadi dirujuk sebagai eh, Ya'jud lah, Ma'jud. Ha, mereka inilah bangsa yang dikatakan Ya'jud dan Ma'jud lah. Itu pada kepad kajian ni lah. Sebab apa? Sebab mereka ni di asalnya dulu, eh, sebelum berlaku interaksi, ni lah uh, kita kata pagar yang membatasi, yang memisahkan antara eh, kaum-kaum Turki kat atas ni, Khazar ni, dengan kaum-kaum Pasi di bahagian bawah dan kaum Arab. Jadi, apabila Kerajaan Islam, Bapak-Ibu uh, Rashidin mengembangkan wilayahnya sampai ke atas dan diteruskan dengan Umayyah dan Abbasiyah, maka interaksi itu berlaku bertambah, uh, kita kata, pesat. Uh, jadi, banyaklah interaksi. Itulah kemudian akan berlaku macam mana, kita kata, pengambilan hamba-hamba uh, uh, bangsa Turki, Sirkasyen, uh, Seljuk, lah, apa semua, turun ke bawah, masuk ke dunia Islam. Jadi mereka meluaskan kuasa mereka di bahagian uh, Timur Tengah pula ha, Jadi begitulah asalnya. Sebelumnya tak Sebelumnya mereka ni tak turun ke bawah ha, Jadi bila umat Islam pergi ke atas ha, Berlaku peperangan Di Balanjar. Atas ha, ni lah Balanjar ni ha, Yang saya bulatkan di atas ni Balanjar Jadi peperangan di situ Abdul Rahman bin Rabi'ah Ketika itu dah dapat menguasai dan bawa balik ranimah yang banyak ha, Okay jadi ini peta yang uh, daripada zaman Umayyah. Cuma saya nak tunjukkanlah di mana lokasi Al-Bab uh, ataupun disebut Al-Babul Abwab. Dermen ya. Yeah? Dan Balanjar. Uh, inilah dia uh, lokasi dia. Sekarang ni kita boleh tengok negara uh, Azerbaijan lah kan. Sebab tu uh, sebab tu kalau kita lihat dalam peta ini uh, kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil Caspian, Laut Caspian Kan? Tapi dalam bahasa Arab dia tak pakai Kaspia, dia pakai Khazar. Uh, senang nak ingat, kerajaan Khazar duduk di sebelah Laut Kaspia. Dalam Laut Kaspia tu dalam bahasa Arab, Bahrul Khazar. Aa, Khazar. Ini yang dinamakan masa dengan ni lah. Aa, kaum ataupun bangsa yang duduk di sekitar ni lah asalnya. Kerajaan Turki Khazar ni. Ataupun juga disebabkan Laut Kazwin. adalah Uh, itulah yang kata apa? Hmm, dari segi penamaannya. Okey, jadi kita lihat pada zaman Khalifah Uthman berlaku lah peluasa kuasa di bahagian atas ni lah. Bahagian Armenia, bahagian Azerbaijan ni, kawasan sekitar uh, Laut Caspian ni. Lepas tu sungai Amudaria, kawasan ni lah. ada Uzbekistan, ada apa? Bukhara, Samarkand dan sebagainya. Dan apa yang menarik juga pada zaman Uthman, Khalifah Uthman bin Affan Berlaku juga perluasan kuasa di ini lah. Mawaruan Nahari. Inilah sungai. Apa yang di sebelah sungai ni. Sungai Amudarya ni. Pun dikenali sebagai bangsa Turki juga. Jadi senang cerita. Bermula daripada kawasan ni lah. Kawasan, kawasan di antara Laut Caspian uh, dengan Laut Hitam ni. Kat tengah-tengah ni. Sampailah ke kawasan Mongolia itu. Itulah kawasan yang didiami oleh... Uh, etnik atau bangsa Turki lah secara umumnya. Bangsa Turki tu dia pecah-pecahkan lagi lah. Ada banyaklah puak-puak dia. Mungkin kita kita akan lihat. Kalau nak lihat nanti satu rumit pula kan. tak apa. Itu dah senang cerita. Itulah kita kata apa yang di sebalik pergunungan Kaukasus ni sehinggalah sampai ke Mongolia. Pun kita kata bangsa Turki lah. Juga kemudian berkembang menjadi bangsa Mongol. Lepas tu ada muncul kerajaan bangsa Turki, Orus dan sebagainya akhirnya wujud banyak Usmania, kemudian Seljuk dan sebagainya. Itu nantilah. Okey. Jadi itulah secara ringkaslah. Ha, saya pergi secara ringkas. Uh, kenaan dengan itulah peperangan uh, antara orang Arab dan uh, Turki. Turki Khazar. Peperangan itu berlaku pada tahun uh, 640 atau Hijrah. Uh, ataupun pada tahun ke-22 Hijrah apa implikasi dia implikasi dia daripada pertemuan yang pertama ini antara Turki dan Arab kat situlah kita kata bermulanya proses bangsa Turki ni memeluk Islam sedikit dan sedikit jadi hasil daripada pertemuan itu kat situlah bangsa Turki mula mengenal Islam ada yang memeluk Islam dan sebagainya lahirlah bangsa Turki salju, bangsa Turki raznawi, bangsa Turki Timo banyaklah kajak-kajak Islam yang itulah yang muncul selepasnya. <coughs> Okey, yang kedua kita lihat pula berkenaan dengan uh, pada tahun ke-28 Hijrah pembukaan pulau Cyprus. Uh, jadi uh, mungkin kalau siapa ada maklumat nak berkongsi tentang uh, konflik yang berlaku ataupun macam mana uh, sejarah sekarang ni, apa status pulau Cyprus sekarang, mungkin boleh kongsikan kepada semua tak ada masalah. Uh, sebab itulah <laughs> yang menariknya pulau Cyprus ni dan dia terbahagi kepada dua. Ha, pulau Cyprus, Republik Cyprus dengan pulau, bahagian Pulau Cyprus yang kita kata uh, ada kaitan dengan kajian Turki sekarang. Ha, itu mungkin siapa boleh, uh, siapa yang ada info tentang boleh kongsikan nanti. Tapi sejarah awal umat Islam mula sampai ke Pulau Cyprus and seawal pada tahun ke-28 Hijrah. Ha, itulah yang pertamanya ulama Islam sampai pada zaman kekhalifahan Uthman bin Affan. Okey, kita baca sikit matanya. Zikru uh, Fathul Kubrus. Ha, ini uh, istilah ataupun uh, perkataan kepada Pulau Cyprus. Kila uh, fi, uh, ada banyak pendapat tentang pembukaan Pulau Cyprus ni. Ibn Asim nukilkan semuanya. Kila fi sanatun zaman wa ashrin. Uh, ashrin pada 28 Hijrah. Kana Fatul Kubrus Kubrus ala Yadin Muawiyah. Oh orang yang pertama ataupun yang mengetuai uh, ekspedisi pembukaan Pulau Cyprus ini ialah uh, Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Waqila pendapat yang mengatakan Sanatu satu tes ini 29 Hijrah. Waqila salasu, salasu wa salasin 33 Hijrah. Waqila innama ruziyat sanatu salasun wa salasin لأن أهلها غدروا على ما نذكره فغزاها المسلمون ولما غزاها معاوية هذه السنة غزا معه جماعة من الصحابة فيهم أبو ذر وعبادة بن صامت ومعه زوجته أم حرم والمقداد وأبو درداء والشدد بن أوس آه، ini antara para sahabat Uh, dia kata bahawa ada banyaklah uh, tarikh perbezaan perbezaan tarikh uh, berkenaan pembukaan ini dan orang yang mula-mula initiate yang ketua IMC ni adalah Muawiyah bin Sufyan dan disebut juga antara para sahabat besar lah uh, tak boleh dikatakan para sahabat besar yang ikut serta dalam uh, SPDC ini And, tadi ada sebut seorang-seorang antaranya Abu Ubadah, Umbadah bin Somid is isterinya Umuh Haram, Mikdad Abu Dardak, Syahadat bin Aus ha, ketika itu mereka um, ikut serta. Wakana mau okey. ini saya potong sebab kita akan sambung yang sebelahnya. Jadi buku, uh, kita kata apa? Kalau kita baca balik sejarah ni nak katakan sahabat Nabi sendiri pun dah pergi sampai pulau saya tu so. ah, masya-Allah. Uh, kita kata kalau mungkin nak lihat jejak tinggalan Islam di sana pun tak masalah lah. Uh, mungkin dah berubah tapi kita yang penting kita tahulah Rupanya sebenarnya sahabat Nabi sendiri dah pergi ke Pulau Cyprus. Ha, jadi tidak hairanlah kenapa kita kata kisah pembukaan Konstantinopel tu Abu Ayyub Al-Ansari masih lagi ikut dan dimakamkan di sana. Ha, punya memang para sahabat ni join untuk keluar dah. Mereka ni bertebaran jauh jauh daripada kota Madinah untuk ikut dalam ekspedisi jihad. mereka dapat pergilah mana macam-macam tempat. Okey, kita lihat satu riwayat lah berkenaan dengan uh, pembukaan Pulau Cyprus Kalau kita baca uh, dalam sejarah, memang uh, berlaku perubahan <laughs> Sebab Muawiyah ni, dia, dia semang semangat dia kuat uh, Dia propose, <laughs> hantar permohonan daripada zaman Umar Al-Khattab pergi Umar Al-Khattab tak pergi <laughs> Umar Al-Khattab, jangan pergi, jangan pergi uh, Umar Al-Khattab ni dia risau, takut Ketika itu, wilayah Islam baru saja dibuka jadi mungkin banyak benda yang tak selesai lagi Beliau takutlah Benda-benda yang tak, uh, tak Tak pasti lagi Untuk pergi ke naik kapal Pergi ke Pulau Cyprus tu Sebab ketika itu umat Islam memang uh, Hanya biasa peperangan di daratan uh, Di laut tu tak biasa lagi Kalau pergi berdagang mungkin uh, Tak semualah pergi berdagang Sebab Arab ni dia hanya Kita berniaga Naik unta lah Daripada lorong darat lah Tapi bila laut nak bawa askar pula, itu benda yang kita kata ketika itu Umar tak berani nak bagi. Umar tak izinkan sebab uh, beliau takutlah jadi apa-apa nanti kan. Tapi Muawiyah tak putus asa. Muawiyah bin Sufyan waktu itu, ketika itu, bermula, sejak pada zaman Umar, beliau gubernur uh, Syam. Uh, gubernur Kota Damsyik lah. Senang cerita, Kota Damsyik yang menjaga wilayah Syam. Ini Muawiyah ni, sebab duduk, dia duduk tepi laut, jadi <laughs> nak sangat pergi. Kan, seberang pergi ke pulau tapi Umar Khattab ah, tak bagi kita gitu. Jadi apabila pemerintahan uh, beralih ke Saidina Uthman bin Affan uh, kat situlah kita kata bermula uh, kita kata uh, sejarah tercatat apabila umat Islam pertama kali uh, Berperang di laut ataupun menyerang pulau Cyprus. Kita lihat apa yang Al-Imam Ibn Asir nukilkan dalam ni. Dia kata, Falamma kana zaman فلما كان في ز... فلما زمن عثمان كتب اليه معاويه يستاذنه في غزو البحر مرارا <laughs> Jadi apabila masuk pada zaman Uthman bin Affan, Muawiyah minta izin lagi sekali untuk pergi berperang di laut. khayyirhum faman akh, faman ikhtara ghazwan ta ta'ian fahmilhu wa wa, wa uh, inhu faf'al Ah, ha, jadi apabila oh, Muawiyah ni nak kata tengok Ibn Asim menggunakan mira kan ha, maksudnya ya, Selalulah selalu lah kan banyak kali dah Usman propose akhirnya Usman pun okey pergilah tapi dengan syarat kena pastikan uh, kat sini uh, uh, Usman beri jawapan memberikan izin tapi dengan syarat kena uh, pilih betul-betul khairhum, -betul. khayyirhum pilihlah mereka so, uh, bukan semualah ketika itu dapat pergi jadi Muawiyah perlu pilih orang yang betul-betul boleh yang diyakinilah boleh pergi menyeberang ataupun naik kapal pergi ke Pulau Cyprus jadi apa yang uh, tindakan Muawiyah apakah yang berlaku selepas Uthman bin Affan mengizinkan jadi wasta'mala al bahrin Abdullah bin Qais al-jasih halif bani fazawah ha, jadi inilah dilantiklah uh, kita kata apa uh, ketua kapal itulah ketika itu muawiyah sebagai panglima kita uh, kata komander dia kemudian dilantiklah lah kapten untuk kapal oh, jadi antaranya lah Abdullah bin qais uh, ini kata wasara muslimun minasyam ila kibrus jadi kita boleh lihat uh, trip yang pertama, perjalanan yang pertama umat Islam tentu Islam ni bergerak daripada Syam pergi ke Pulau Cyprus. Ha. Jadi saya akan tunjukkan petanya. Wasar ilaihi Abdullah bin Sa'ad min Misri bin Misra. Ha. jadi ada juga tim yang kedua dan daripada Mesir yang diketuai oleh Abdullah bin Sa'ad. Ha. Jadi kita boleh uh, dapat bayangkan uh, Muawiyah bin Sufyan sebagai gubernur uh, Syam uh, ketua di wilayah Syam dia beliau nak lancarkan peperangan. Jadi untuk yang ekspedisi pertama beliau uh, amanahkan beliau lantik Abdullah bin Qais untuk mengetuai pasukan daripada Syam dan dalam masa sama disertai oleh pasukan daripada Mesir diketuai oleh Abdullah bin Sa'ad. Sebab ketika itu uh, kawasan uh, kata pada zaman pemerintahan Uthman bin Affan uh, dua tempat dua pelabuhan utama umat Islam ketika itu berada di Syam dan di Mesir nah tapi tidaklah selengkap ataupun uh, seefisienlah baru baru saja lepas kuasai kawasan, kawasan tu banyak lagi lah perlu dibaiki sebagainya dan kebanyakan kapal yang digunakan adalah kapal tinggalan daripada antara uh, rumah ketika itu kapal-kapal

Wa alaihim ay yu'zinul muslimun bimasiri aduhim minarum ilaihim. Jadi, kedua-dua pasukan ni bertemu di Pulau Cyprus. Jadi, apa yang berlaku di sana? Dan um, mereka uh, sekadar uh, berjam, berdamai, buat buat perjanjian. Lepas tu diminta untuk membayar uh, um, jizyah sebanyak 7,000 sahabat tu'alaf, 7,000 dinar setiap tahun sebagaimana yang dibayar kepada kerajaan Rom Byzantine ketika itu. Yang pertama. Yang kedua, perjanjian antara umat Islam dengan penduduk Pulau Cyprus ketika itu yang beragama Kristian. Penduduk Cyprus kena bagi uh, kita kata uh, sediakan tempatlah kepada tentera Islam dalam ekspedisi mereka nak pergi uh, menentang perang dengan kerajaan Byzantine. Jadi Pulau Cyprus ni menjadi tempat persinggahan. Ha, jadi mungkin siapa yang uh, uh, kita kata mengkaji tentang uh, international relation hubungan antarabangsa, politik antarabangsa sebagainya, uh, mereka mesti akan tahulah betapa penting peranan Pulau Cyprus ni dan sehingga dikuasai oleh pelbagai kerajaan. Uh, akhir sekali terpisah dua. Ada Pulau Cyprus bagi uh, dua jenis lah. Dua, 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 dua kerajaan yang memerintah Pulau Cyprus ni. Satu lagi yang Republik yang berada di pengaruh Greek satu lagi di di bawah pengaruh Turki. Ha, itulah ceritanya. Jadi ketiga itu tidak berlaku peperangan besar sangat, cuma hanya sekadar pergi lepas tu berdamai, bayar jizyah. Okey. Wa yakun turiku muslim ila aduwi alaihi. Maksudnya tadi lah persinggahan. Ah ha, pun sebagai persinggahan, kepada tu Islam nak pergi serang uh, tentera Rom. Di tempat situ kita boleh lihat Uh, kalau kita lihat yang akan datang nanti, uh, Pulau Cyprus ni antara pembuka uh, ataupun kita kata jalan pertama untuk umat Islam uh, mengepung kota Constantinople nanti, yang lama nantilah, uh, jauh lagi lah. Uh, jadi, itulah antaranya lah. Qala Jabir bin Nafir Jubai bin Nafir wa futihat kubrus <coughs> wa nahbu minha Asabi. As nazartu ila Abi Darda yabki. Ha ni kisahlah, Ni ada kisah daripada yang disampaikan oleh Jubair bin Nafiq katanya wala ma futihat kubrus, ketika mana dia buka kota, uh, pulau Cyprus itu wanahabu minha asabi as dan dijadikanlah ternyata uh, uh, ditawanlah. Penduduk di situ ditawanlah. Asabi. As kita akan lihat apa maksud asabi as di maksud di bawah. Jam'un nisa wa adu al-kafir al-muharib yukhazuna fil har. Ha, kita kata tawanan lah. Mereka yang tertawan dalam perangan. Apabila mereka ni semua dah ditawan dan, dan, maksudnya dah kita dah kalah lah. Dan, tu ila abidada. Jubai ni melihat Abu Darda. Abu Darda kita dah tadi kita sebut beliau pun ikut serta dalam ekspedisi ini. Abu Dardak menangis. Ya beki. Fakul tu. Ha, aku, Jabir ni tanya. A, Jabir ni cakap, aku pun bertanya lah. Ma ya beki ka fi yaumin azallahu fihi al-islam wa ahlah wa azallahu fi al-kufru wa ahlah. Apakah yang menyebabkan engkau bersedih pada hari di mana Allah telah memuliakan padanya Islam dan umatnya dan menghinakan orang kafir pada hari ini. Ha, Jubai ni bersemangat. Ha, uh, Jubai ni tanya. Tapi dia tanya Abu Dada sebab Abu Dada sedih. Uh, itulah pas sahabat ketika itu. Kala Abu Dada berkata, Fadaraba mangkibai biyadihi. Ha, um, kemudian bertepuk lah. Abu Dada ni bertepuk lah. Mangkibai ni bahu. Ha, um, bahu, bahu, Tepuk dengan tangannya. Waqala. Dia pun berkata. Abu Dada berkata, Taqilatka ummuka ya Jubair. Ma'ahwana khalukullah ala ma ahwana khalqu ala Allah idza taraku amruhu bain nama hiya ummatun zahirah qahiratun lin nas lahumul buk id taraku amru Allah ha Abu Darda ni risau ha. kita sekarang dah hebat kita dah, dah memiliki kekuasaan jadi Abu Darda ni risau takut-takut dengan kehebatan dengan kuasa yang Allah berikan ini menyebabkan uh, mereka ataupun para sahabat ketika itu meninggalkan amruhu bainama hayum ya ah. uh, maksudnya meninggalkan perintah dan sukan Allah sebabkan uh, terleka dengan kekuasaan dan kekayaan yang dapat ketika itu fasaru ilama tara fasalata alaihim saba wa idza salatal saba ala qaumin fa laysa lahu fihim hajah uh, kalau dah ditimpa macam tu dah leka dengan kemewahan anugerah yang didapat kekuasaan tu akan menyebabkan tak ada siapa orang akan memandang kita lagi dah. Akan seolah-olah macam nak kata umat Islam akan menjadi hina lah. Ha, nak kita. Dia lebih kurang samalah macam apa yang disebut oleh Umar bin Al-Khattab. Umar, Umar, Umar ingatkan kita ni adalah umat yang dimuliakan Allah dengan Islam. Dan siapa yang mencari kemuliaan selain Islam maka Allah akan menghinakan. Lah. Menghinakan kita lebih kurang macam itulah. Jadi Abu Darda pun mengungkapkan perkara yang sama apabila um, beliau uh, melihat atau menyaksikan kemenangan Islam, uh, kejayaan Islam dalam membuka ataupun menguasai uh, Pulau Cyprus ketika itu. Uh, itulah antara kisah-kisah yang kita uh, tak biasa dengar lah, uh, mungkin kita lihat. Jadi Wafiah Zil Razah مَا Umuhram bin Malhan al-Ansoriyah. Nah inilah isteri kepada Uh, Ubadah bin Samit. Ha, uh, isteri kepada Ubadah bin Samit. Al-Qatha balagatuhu bi jaziyati Kubrus fa an unquha fa matat tasdiqan Nabi sallallahu alaihi wasallam haitsu akhbaraha annaha fi awwali man yarzu fil bahr. Kita biasa dengar hadis tentang pembukaan Constantinople. Um, jadi rupanya ada satu, satu lagi hadis yang Nabi dah menceritakan kepada sahabat sahabat perempuan nama ni Ummu Haram ni isteri kepada Ubadah bin suamit dan Nabi SAW kata kat uh, Ummu Haram ni engkau akan menjadi wanita yang pertama atau orang yang pertama mengikuti peperangan di laut ha. jadi benda tu terjadi dan akhirnya beliau syahid dalam peperangan tersebut jadi kita lihat uh, kita lihat nota kakinya dan iaitu yang pertama lah Hu, huwa ma akhrajahu ahmad nah, sama juga seperti hadis Konstantinopel diriwayatkan oleh uh, Imam Ahmad bi sanadihi anin Anas bin Malik radhiyallahu anhu an um haram malhan wa kanat qalatuhu nabi sallallahu uh, alaihi wasallam an rasulullah sallallahu alaihi wasallam haram ni adalah uh, makcik kepada Anas bin Malik Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kita baca sikit hadis dia eh? anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama atau qala fi baitiha fastai qaza wa khawa yadahka ketika itu sudah tengah tidur itu kemudian Rasulullah terjaga dan beliau baginda sallallahu alaihi wasallam tergelak nah baginda baginda sukalah wa qala uridu Nabi sallallahu alaihi wasallam sadar radha alayya nasun min ummati yarkabu zahral bahri akhdakh kal muluku al asrah ah di sallallahu apa kita kata di ditunjukkan dalam mimpinya kan umat umatnya, umat Islam ni akan menaik kapal, menaiki kapal sebagai seorang raja lah, hebat, menjadi penguasa laut lah, seolah-olah lah. begitu qalat, fakultu umuh haram ni tanya kepada Rasulullah fakultu, ya Rasulullah udu'u, udu'u Allah an yaju'alani minhum, berdoa lah kepada aku, supaya aku, supaya saya menjadi salah seorang daripada umat kamu yang uh, menaiki kapal itu haa uh. So kata alainaka minhu maksudnya ha, kamu termasuk dalam kalangan mereka. Ha, Masya ah masya-Allah. allah dah begitu. Jadi itulah yang kata menyebabkan uh, umrah haram ni semangat untuk kita kata, -kata merealisasikan apa ya sabda Nabi itu sebagaimana bersemangatnya para sahabat uh, tabiin generasi pembentuk-pembentuk Islam seterusnya untuk membuka Kota Kota Constantinople sehinggalah kepada Sultan Murad yang kedua Sultan Muhammad Al-Fatih yang begitu kita tahu begitu semangat untuk merealisasikan hadis perbukaan kota Constantinople, rupanya memang benda tu dah menjadi kereta pembakar semangat dan sejak benda para sahabat lagi kan ah uh, masyaallah itulah kisah di sebaliknya thumma nama fastai qaza faqalat ya rasulullah ma yadaka arada alayya nas min ummati yakabu zahir antara hadis yang lain ah uh, anta min al fatazawwaja fatazawwaja Ubadah bin Sumit fa akhrajaha ma'ahu ma'ahu falamma jazal bahru biha rakabat dabatan fasara fa qataltuha wa kanat tilka ghazwatun ghazwatu Qibrus fadafan tu fadafanat biha ha, jadi daripada, daripada nota kaki ini kita boleh faham ketika uh, Umar Haram ni uh, uh, apa ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada Umar Haram ni beliau belum kahwin lagi beliau belum kahwin dengan Ubadah bin Sumit Apabila dah disabdakan uh, seperti itu kepada dia, beliau kemudian berkahwin dengan Ubadah bin al dan join uh, perangan uh, ekspedisi pembukaan Cyprus. Dan akhirnya dikebumikan di sana. Hmm. Ha. Ada kebumi, ada makam beliau di sana. Uh, di sini sebut Fadufinat Biha. Uh, dia kebumikan di sana. Adalah makam Umar Haram ni, kalau ada lagi lah kalau kita dapat lihat hari ni di Pulau Cyprus okay kalau dalam uh, kata teks english ataupun kajian-kajian lah disebutlah sebagai arab conquest uh, Cyprus ni pada tahun 1449 uh, saya petiklah daripada Wikipedia untuk kita lihat pada zaman uh, Muawiyah lepas tu ada kata sebut Umar Haram jatuh lepas tu kemudian di terbunuh di sana she was buried at the spot at the hala sultan tekke was built there in the Ottoman times adalah ketika itu yang dibina, yang di ditanda pada zaman Bayang muslimah jadi inilah pada tahun 650 ataupun 649 jadi kita boleh lihat dalam peta ini, saya lihatlah saya cuba cari lah, kat mana sebenarnya, adakah umat Islam menguasai keseluruhan pulau Cyprus jadi saya lihat, rupanya tidak perperangan ekspor SBDC yang pertama ini hanya melibatkan kawasan yang ni, yang hijau ni sahaja Ha, maksudnya umat Islam berjaya kuasai kuasa ini dan eh, dapat mengutip atau membuat perjanjian perdamaian dengan penduduk Kristian di sini dan membayar eh, jizyah. Ha, jadi selebihnya masih lagi dikuasai oleh kerajaan Byzantin. Okey, itulah yang pertama kali eh, SPC pertama ke Pulau Cyprus. Entah. jadi, selamat. Jadi secara rumusannya kita lihat untuk malam ini kita dah bincangkan tentang pertama kali umat Islam, bangsa Arab yang bertemu dengan bangsa Turki, Khazar dan pertama kali juga umat Islam uh, mengadakan, melancarkan ekspedisi tentera di laut iaitu uh, ke Pulau Cyprus. Ha, uh, jadi kita boleh lah. Ini fasa ini adalah fasa ekspedisi pembukaan lah, Zaman futuh, zaman futuhat. Dan uh, Zaman Ubakar Umar Ali seketika Pada zaman Khalifah Ali bin Abi Talib Kemudian diteruskan pula pada zaman Khalifah Umayyah dan seterusnya Wallahu a'lam bisawab Okey, cukuplah satu jam untuk hari ini Mandangkan uh, Encik Sohail tak ada di sini Beliau tak dapat datang Tak dapat sertai kita malam ini Jadi, sayalah yang kena jadi moderator Haa, <laughs> okey Itu sajalah untuk malam ini Kalau ada perbincangan lanjut ke kita nak bincangkan Mungkin Saya bukalah Ha, begitulah. Jadi untuk malam ni itulah kita dah cover dua tajuk ini. Okey, uh, saja kita dah kita dah uh, sebutkan se sebentar sedikit. Okay, ada ke? Uh, Cik ada ke? Uh, tak ada pula. Okey, saya buka lah kepada sesiapa untuk ni. Untuk ada perkongsian ke ataupun nak tanya ke. Ya, tak ada masalah. Silakan. Ya, yeah. Encik Danujie dah masuk. Silakan. Kalau <laughs> ada nak kongsi ya, berkenaan yang Tuki ke, berkenaan dengan apa-apa ke. Silakan. Oh, mic tak dapat guna. Oh, ya ke? Ah, tak apalah. Okey, insyaAllah. Uh, Saya cakap untuk malam ni. Uh, dia tak, semoga pembincangan kita dapat manfaat. Jadi itulah uh, tujuannya adalah untuk kita perkenalkanlah uh, kandungan kitab kami ni menjadi sebagai satu bahan bacaan utamalah dalam kita mengkaji syarikat Islam. Allah Ta'ala alam. Kita kita, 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 tak buka Al-Fatihah. Tak apa.